Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khatamin nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala Allah ta'ala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah wa syukurillah ayahanda bonda para jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertamanya kita syukur pada Allah Azza wa Jalla, selawat dan salam kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, para ahli keluarga baginda, para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, para tabi'in dan semua yang mengikut jalan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa, memohon, meminta, merayu kepada Allah, mudah-mudahan kita juga tersenarai, tergolong dalam golongan orang yang sentiasa juga mengikut jalan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Seperti biasa kita juga suka ingatkan, jangan lupa niat i'tikaf. Mudah-mudahan keberadaan kita di rumah Allah yang mulia ini bertambahnya berkat, bertambahnya pahala, melimpah ruah kepada kita, ahli keluarga kita, kampung kita, insyaallah, daerah kita. Jadi malam ini insyaAllah kita menyambung kembali perkongsian ilmu kita daripada kitab Fiqhul Manhaj dalam bab solat Jumaat, yang kita sudah sampai pembacaannya pada rukun-rukun Jumaat. Yang dulu itu kita berhenti mengikut tanda pada syarat sah Jumaat, yang kita cerita tidak boleh berbilang Jumaat itu semestinya 40 orang jemaah mengikut qaul yang dalam mazhab Syafi'i lah. Maka malam ini kita membincangkan tentang rukun-rukun Jumaat. Maka Jumaat yang kita dirikan itu ada rukun dia. Macam sembahyang, bila kita sembahyang ada namanya rukun sembahyang. Maka rukun itulah perkara yang mesti wajib dibuat. Dan rukun itu nantilah yang menentukan sah dan batalnya sesuatu ibadah kita. Makanya kalau kita sebut rukun Jumaat, maka ianya akan menjadikan sah batal solat Jumaat yang kita dirikan. Kalau kita ikut rukun, insyaAllah sahlah dia. Tapi kalau kita melanggar rukun, maka pada ketika itu solat Jumaat kita nanti jatuh tidak sah. Maka sayanglah Jumaat kita. Maka insyaAllah kita teruskan di antara rukun-rukun Jumaat itu dia terbahagi kepada dua. Terbahagi kepada dua. Maka yang pertama daripada rukun Jumaat itu adalah melibatkan tentang khutbahnya. Dan yang kedua, rukun Jumaat itu melibatkan tentang salatnya. Sebab Jumaat ini dia dua, satu khutbah, satu salatnya. Maka kedua-dua itu ada rukun dia tersendiri. Rukun khutbahnya ada, rukun salatnya juga ada. Maka yang kita bincangkan dulu malam ini rukun khutbah. Kita kata rukun Jumat itu terbagi kepada dua. Yang pertama pada khutbahnya, kemudian yang kedua pada salat Jumat itulah. Maka kita bincangkan malam ini insyaAllah. Maka ayahanda dan bonda yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, rukun yang pertama yaitu tentang khutbahnya. Yang pertama kita kena tahu yang menjadi pada rukun khutbah itu, khutbah Jumaat itu mesti dua. Khutbah Jumat mesti dua kali. Ada namanya khutbah pertama dan ada namanya khutbah yang kedua. Dan di antara kedua khutbah itu diselangilah dengan duduk sekejap. Terselang dia padanya duduk. Jadi duduk itulah yang membezakan adanya dua khutbah.